al lado. So big. You must go in front ni. Mana kau punya boga grip? Kau punya boga grip dulu. Ni, wah 2 kilo ni. Boga grip, boga grip. Oh. Oh. How about that? Oh. What's that? Oh. Ini 2 kilo web. Ni 3 kilo. Tengok pound dia berapa, pa? Tengok dari di atas. Berapa pound? 7 pound. Eh, pound 7 pound. How about that? Pick it up. Let's see, bro. That's big.